berhimpun, bercerai, bercerai, berhimpun. Kehidupan itu berhimpun. Nabi sallallahu alaihi wasallam dibangkitkan menghimpunkan umat. Ilmu yang kita baca, faham, ingat ini membawakan satu titik perhimpunan antara pikir, rasa dan buat itu terhimpun, terpusat pada satu pusat. Ilmu penerangan, penjelasan nak bawa kita di situ. Akan tetapi banyak masa kita itu bercerai. Walaupun duduk di sini masih lagi berangan-angan. Panjangnya ceramah hari ini, bila nak habis pula. Mata itu asyik mengerlingkan kepada jam itu. Pikiran sudah terbayang dirinya berjalan keluar, duduk di luar sana menyandar. Bayang pula di bawah itu, pergi tempat tidur di bawah itu. Bayang pula, oh kalau di madrasah waktu ini apa yang sedang buat itu. Berhimpun tak akal itu. Mungkin pada zahirnya kita berhimpun, tapi pada batin itu masih bercerai. Kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk membetulkan zahir dan batin, nak menghimpunkan itu, nak bawa manusia itu berhimpun. Sebab dengan perhimpunan itulah jadi kekuatan insan, individu, keluarga, masyarakat, alam sejagat ummah. Ilmu risalah Nabi sallallahu alaihi wasallam menerangkan dengan seterang-terangnya supaya manusia itu sampai kepada satu pusatan himpunan. Apabila manusia itu sampai kepada titik itu, dia sudah tidak tahu untuk berpisah. Tak tahu lagi. Tidak ada perpisahan itu bagi kekasih. Sebab itu bila Nabi sallallahu alaihi wasallam kembalinya kepada Allah, maka tersebarlah khabaran tentang pemergiannya. Ditajallikan oleh Allah Jalla Jalaluh. Ditajallikan, dipancarkan, dinyatakan. Geraknya Sayyidina Umar mencabut pedangnya itu. Siapa mengatakan Nabi sudah pergi, akan ku betulkan dirinya dengan pedangku. Bercerai itu. Bercerai Nabi kan. Berhimpun Sayyidina Umar itu. Jangan kau ucap dia bercerai. Yani jangan sekali-kali engkau menghitungkan Nabi itu sudah pergi seterusnya. Pada zahir na'am dia pergi. Nak mewujudkan keseimbangan, kestabilan, keadilan, pertengahan. Ilmu yang kita baca, faham, ingat ini. Ilmu yang selalu kita peringatkan, yang kita pikir ilmu itu. Nak menyampaikan insan manusia itu kepada pertengahan, keseimbangan, kestabilan, keadilan, pertengahan. Tak sampai keseimbangan itu. Kestabilan, keadilan, pertengahan. Ini mesti kita hafaz 4 perkataan itu. Keseimbangan, kestabilan, keadilan, pertengahan. Mesti ingat. Lupa itu kita belum faham ilmu lagi. Keseimbangan, kestabilan, keadilan, pertengahan. Ya. Sebab seluruh risalah Nabi itu dipusatkan kepada 4. Pertama uluhiyah, kedua nabawiyah, ketiga al-hasyar, keempat al-adalah.
Semua yang kita belajar ini diringkaskan, banyak lagi lah kalau kita nak terangkan itu. Ini nak ringkas supaya senang kita pusatkan. Ya, bila kita baca, ini masuk bahagian uluhiyah, ini nabawiyah, ini al-hasyar, ini adalah. Jadi kalau kita sudah strukturkan pikiran kita kotak itu, bila kita belajar, boleh kita masukkan dalam kotak itu, boleh kita benakan. Kalau tidak, ilmu ini bahrul mughdiq, luasnya tidak bertepi. Kita akan hanyut dalam ilmu itu. Sebab itu kita kena pusatkan 4 perkara itu. Semua pengajian penerangan yang kita baca, faham, ingat, di mana juga madrasahnya, siapa juga gurunya, boleh dihimpunkan kepada 4 sudut itu. Uluhiyah, ini bahagian la ilaha illallah. Bahagian at-tauhid. Nabawiyah, ini bahagian Muhammad Rasulullah, ini bahagian pesuruh. Bahagian tak nampak, yang gaib itu, dan bahagian yang nampak itu. Al-hasyar, ini bahagian khasnya itu yaumil akhir, amnya itu kehidupan. Tidak ada yaumil akhir itu melainkan yaum awal ini. Yang kita sedang depan ini hakikatan akhir. Allahumma la aisha illa ashul akhirah. Tidak ada kehidupan itu melainkan kehidupan akhirah. Ini orang kesampaian, orang yang wasil pandangannya. Basiratun nafizatun itu. Ilmu yang menyampaikan kepada perhimpunan itu. Apa berlaku itu bila Sayyidina Umar Al-Khattab mengangkat pedangnya, tercengang sahabat-sahabat. Tadi dah mendengarkan khabaran pemergian Nabi. Sekarang Sayyidina Umar pula mengangkatkan pedang itu. Siapa mengatakan Rasul sallallahu alaihi wasallam itu pergi, aku akan betulkan dia dengan pedang ini. Maka terpusat pula dengan kalam Sayyidina Umar itu. Maka berbelah bagi di antara pergi tak pergi, pergi tak pergi itu. Nak dapat keseimbangan, kestabilan, keadilan pertengahan itu. Sebab manusia ini mudah sangat ghulu. Mudah dia itu melampau. Mudah dia itu sebelah kiri terlampau, sebelah kanan, mudah sangat. Nak dapatkan mustaqim, nak dapatkan lurus itu, nak dapatkan jalan yang keseimbangan, kestabilan, keadilan pertengahan itu. The pathway that is balance, stability, justice and right proportion. The pathway or the thinking mind that make yourself arrive at the level of balance, stability, justice and right proportion, not extremism. The teaching of Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the teaching of balance, stability, justice and right proportion. That's balance. Life is balance. No balance, no life. That's what life is. Life is balance. But how do you have balance in life if your thinking mind is not balanced? So how to think in the way of balance, stability, justice and right proportion? The explanation that you understood from the knowledge is important. Wrong understand, wrong calculation will lead you towards imbalance. Bila pemikiran itu tidak ada keseimbangan itu, hilang pedoman manusia itu. Sedar tidak sedar berlaku itu. Sebab itu apabila Sayyidina Umar Al-Khattab mengangkat pedangnya, siapa yang mengatakan Rasul sallallahu alaihi wasallam itu pergi, akan ku betulkan dia itu dengan pedangku. Maka bertarik tali pemikiran umat ketika itu, umat sahabat pada ketika itu. Kenyataannya Nabi sudah kembali. Sayyidina Umar Al-Khattab mengangkat pedangnya. Siapa katakan Rasul itu pergi, aku betulkan dengan pedang ini. Nak dapat keseimbangan itu, kegoncongan yang berlaku apabila berlakunya perceraian daripada sudut perhimpunan itu, berhimpunnya sahabat itu dengan adanya Nabi itu. Bila dinyatakan Nabi itu pergi bercerai itu, tergugat itu.
ummah tergugat. Maka untuk membetulkan supaya tidak tergugat itu, Sayyidina Umar Al-Khattab mengangkat pedangnya. Sebab di sana kematian itu, kematian ini kemuncaknya itu, setengah daripada sebab kematian itu tentu dikaitkan dengan satu yang tajam, satu yang bahaya, satu yang menakutkan, satu yang mengerikan, sesuatu yang sangat-sangat menarik perhatian tumpuan insan itu. Pedang, tidak ada yang lain lagi pada zaman itu. Berdepan dengan insiden, berdepan dengan apa yang berlaku itu, kematian Nabi SAW itu. Maka Sayyidina Umar pun menari dengan pedangnya. Siapa mengatakan Rasul telah pergi, akan ku betul dengan pedang ini. Tertarik pandangan umat kepada Sayyidina Umar Al-Khattab. Antara pergi dan tidak pergi. Tadi tertumpu di sana pergi. Bila tumpu pergi itu, emosinya naik, sedihnya naik, hilang keseimbangan, kestabilan, keadilan pertengahan. Dibangkitkan gerakan itu, sukun harakat itu, gerak diam Sayyidina Umar Al-Khattab itu, tajalli itu disebut dan ditunjukkan pedang itu. Maka dalam gelombang itu, dalam hal itu, antara menyaksikan kematian antara kalam Sayyidina Umar itu, di celah itu datanglah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq berucap,